Amat tepi amat. Pecut aja. Aduh. Keluar balik hujung. Keluar balik hujung. Tak kena. Lagi ketam lah muhaji. Keluar hujung. Hafif, buka balik Hafif. Lain, lain. Keluar, keluar, keluar cepat, keluar cepat. Tinggal bola tu. Lagi lurus. Lagi lurus, lagi lurus. Masuk balik dalam, masuk balik dalam. Masuk balik dalam. Masuk balik dalam. Keluar bola, keluar bola. Keluar ujung cepat. Laju, laju. Lagi depan. Laju. Ikut, ikut muas, ikut muas. Keluar ujung, ajak. Yes!